Kata Imam Abu Hanifah. Majaa anir Rasul sallallahu alaihi wasallam fa'ala ra'si wal 'ain. Apa sahaja yang datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam itu aku junjung di atas mata dan juga kepala. Tak boleh tolak. Sama macam al-Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i kata, apabila datang hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah mazhabku. Sama macam Imam Malik juga. Bila Imam Malik kata, uh, semua orang diambil dan ditolak perkataannya melainkan tuan yang duduk di dalam kubur ni, Nabi SAW. Abu Hanifah kata, kalau datang hadis Nabi SAW, fa'ala raksi wal'ain. Itu dijunjung di atas kepala dan juga mata. Tak ada discussion. Kemudian kata Abu Hanifah, wa maja'a anis sahabah ikhtarna. Apa sahaja yang datang daripada para sahabat, itu kami pilih yang mana kami nak ambil kami ambil yang mana kami tak ambil dan kami tolak wa ma kana min ghairi kalau bukan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam dan bukan juga daripada para sahabat kata abu hanifah fahum rijal wa nahnu rijal mereka adalah tokoh kami juga tokoh maksudnya abu hanifah kata selain daripada nabi sallallahu alaihi wasallam dan selain daripada para sahabat mereka ada pandangan mereka sendiri dan kami juga ada pandangan kami sendiri. So, respect yang diikuti adalah Nabi SAW dan para sahabat ambil pandangan para sahabat. Selain daripada itu, mereka tokoh, kami juga tokoh. Okay. Apa sumber hukum Abu Hanifah? Satu, Al-Quran. Yang kedua, Sunnah. Tapi Sunnah, okay, ini satu masalah sikit, ada isu. Kepakaran dia dalam hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Tak sama macam tiga imam tadi yang kita sebut Macam mana dia nak selesaikan masalah ni Abu Hanifah ada kaedah Kaedahnya Untuk menilai hadis tu sahih ataupun tidak Berbeza dengan imam-imam yang pakar dalam nakat Yang tiga imam lagi Dia tahu kelemahan dalam hadis Malik dan juga Ahmad lah terutamanya Dia tahu kelemahan dalam hadis Ini kepakaran ni Abu Hanifah tak ada Sedalam Malik dan Ahmad Apa dia buat? dia ada kaedah tersendiri dia ada kaedah external evaluation mengkaji hadis daripada luar hadis sebab mengkaji nak dalam hadis tu dia tak ada kepakaran tu sebab ini susah kena ada database yang sangat banyak kenal semua rawi tahu semua riwayat tahu siapa yang banyak silap tahu pattern kesilapan tu tahu dia silap bila riwayat daripada siapa tahu contradiction antara banyak hadis ini semua database kena besar dia tak ada dia tak ada kemahiran tu Maka dia buat kaedah untuk menilai hadis daripada luar hadis Daripada luar hadis bagaimana untuk menilai hadis itu sahih ataupun tidak Ada banyak kaedah Saya cerita, cerita tiga kaedah penting yang ada dalam mazhab Hanafi Satu kaedah yang dia buat Kalau isu tu adalah umum balwa satu isu yang semua orang mesti tahu Mesti tahu Tak ada siapa boleh berbeza pandangan dalam bab tu Mesti tahu Tiba-tiba Riwayat yang sampai satu sahaja Satu je riwayat yang sampai kat kita Satu jalan je Abu Hanifah punya pandangan Kalau kes-kes begini Hadis itu ada persoalan Ada tanda soal Betul ke begitu Nabi cakap? Sebab kalau isu-isu yang sepatutnya semua orang tahu Yang heboh Tiba-tiba satu jalan je datang Maka Abu Hanifah punya kaedah, tak, ini mungkin ada persoalan tentang hadis ni. Contoh, contohnya. Ada hadis yang Nabi SAW kata, uh, Madinah ini haram. Dari dua batu-batu Madinah, tanah haram. Sebagaimana tanah haram di Mekah juga? Hadis yang sahih. Cuma, Abu Hanifah kata, hadis ni ya sahih. Dia, dia, dia tak berbincang tentang sahih. Tetapi pada pandangan Abu Hanifah, isu ini kalau betul, kalau betul Madinah tu haram macam Mekah punya haram, mesti semua orang akan cakap benda yang sama, akan jadi benda yang tersebar luas. Tapi kalau isu begini, tiba-tiba satu jalan dia datang. Abu Hanifah kata, "Pada pandangan aku, hadis itu ada kelemahan. Madinah tak haram sebagaimana tanah haram Mekah." Bezanya apa? Boleh cabut pokok di Madinah, bukan macam Mekah. Boleh berburu binatang di Madinah bukan macam Mekah. Adalah hadis daripada Anas bin Malik yang adik dia bela burung kan yang bela burung Nabi sallallahu alaihi wasallam bila burung tu mati Nabi pergi tanya kepada uh, adik kepada Anas bin Malik Abu Umair Abu Numair. Tanya uh, ya Abu Umair ma fa'alan ma fa'alan apa burung tu tengah buat menunjukkan bahawa boleh bela burung di Madinah. Jadi Abu Hanifah punya kaedah dia kata Ini menunjukkan hadis ni ada persoalan Jadi lemahlah hadis ni Sebab tak mungkin kalau isu sebesar ini Madinah haram sebagaimana Mekah Tak boleh cabut pokok Tak boleh tak boleh berburu binatang Tiba-tiba datang dengan satu jalan sahaja Tak, tak boleh macam tu Dia mencipta kritikan luaran terhadap hadis Kritikan ni bukan tolak hadis Tapi kritikan ni ertinya menilai kesahihan hadis Ini kehebatannya adalah beberapa hadis yang dikritik di atas Kaedah yang sama Contohnya uh, Man hamala janazatan faliyartasil Sesiapa yang angkat Jenazah dia kena mandi Siapa yang angkat jenazah dia kena mandi uh, Man rasala Man mayatan faliyartasil Siapa yang mandikan jenazah dia kena mandi pula selepas tu Abu Hanifah kata Hadis ni sama juga Kes yang sama ada banyak mayat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak orang mati di zaman Nabi, tapi tak pernah pula ramai orang cerita eh kami dah angkat jenazah dah, lepas letak jenazah kena ambil wuduk. Tak ada siapa cerita, kena mandi. Abu Hanifah kata menunjukkan riwayat ini bermasalah. Hadis itu memang ba'if. Cuma ulama lain kritik hadis tu berdasarkan dalam hadis tu sanad dia terputus, rawi dia lemah. Tapi Abu Hanifah menggunakan kritikan luaran. Tak isu macam ni kata Abu Hanifah mesti diri riwayatnya ramai kalau betul hadis tu ada Itu satu kaedah dia. Boleh faham tak? Satu kaedah dia. Kalau isu tu isu yang besar datang dengan satu hadis je, ah ini menimbulkan persoalan. Satu lagi kalau perawi hadis sendiri tak amalkan hadis tu. Perawi riwayatkan hadis tapi dia sendiri tak amal. Pada pandangan Abu Hanifah, ini menunjukkan bahawa hadis itu mungkin bermasalah. Rawi hadis ni kan rantaian dia panjang Daripada sahabat sampai selepas sahabat Kalau tiba-tiba ada satu hadis daripada seorang sahabat Ada dengan rantaian yang panjang Tiba-tiba sahabat tu buat yang bercanggah dengan hadis tu Abu Hanifah kata ini menunjukkan bahawa hadis tu tak betul Ada kesalahan pada hadis tu ataupun ada kelemahan Logik akal kan? Takkan satu orang nak buat dua benda kontradik? Aku mai habak kata Nabi bagi sunnah begini Takkan aku sendiri nak langgar? Artinya pada pandangan Abu Hanifah kalau ada riwayat sahabat sebut satu benda daripada Nabi rantaian perawi dia panjang tiba-tiba riwayat lain yang kata sahabat buat benda yang bercanggah dengan apa yang diriwayatkan artinya perawi ni telah silap nakal pandangan sahabat tu dia tak mungkin buat satu benda ataupun kecil kemungkinan untuk dia buat satu benda yang bercanggah dengan apa yang dia sampaikan daripada Nabi Boleh faham? Contoh-contoh ah contoh. ha, tak ada contoh memang susah nak faham. Ada hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha, la nikah illa bi wali. Tidak ada perkahwinan melainkan dengan wali. Perempuan tak boleh kahwin melainkan dengan izin wali. Fa ayyama mar'atin nakahat nafsaha bi idzni idni waliha fa batil. Mana-mana perempuan yang mengkahwinkan dirinya tanpa izin daripada walinya, pernikahan itu adalah terbatal. Siapa riwayatkan daripada Aisyah, riwayat Abu Daud. Tapi apabila Aisyah pergi ke Syam dia sendiri telah menikahkan anak saudara dia ketika bapa kepada budak perempuan itu tak ada di situ dia menikahkan sendiri ketika di Syam maka kata Abu Hanifah ini menunjukkan bahawa hadis yang orang riwayatkan daripada Aisyah ni salah Salah orang riwayat daripada Aisyah Sebab kalau betul Tak mungkin Aisyah nak buat fatwa Yang bercanggah dengan apa yang dia sendiri riwayatkan daripada Nabi Kalau betul Aisyah riwayatkan Setiap pernikahan yang tanpa izin wali Maka nikah itu terbatal Takkan dia sendiri nak bagi orang kahwin hani Bakal Abu Hanifah kata Riwayat daripada Aisyah Tentang nikah tanpa izin wali Riwayat itu bermasalah Jadi dia tolak Ha, jadi kalau ikut mazhab-mazhab punya ni Ikut mazhab syafi'i Wajib ada wali kalau perempuan nak kahwin Berdasarkan hadis tu La nikah illa bi wali Tidak ada pernikahan Melainkan dengan adanya wali Ikut imam syafi'i Ikut imam malik juga sama Kena ada wali Ahmad juga sama Tapi Abu Hanifah kata tak Hadis tu bermasalah Jadi rukun nikah ikut Abu Hanifah apa? Ada hadis lain yang sahih Syahidan nak menikah kena ada dua orang saksi Kena dua, ada dua orang saksi Dan juga perempuan tu nak kahwin Jadi ikut madhab Hanafi Mahkamah ataupun hakim Boleh kahwinkan seorang perempuan Meskipun wali dia tak bersetuju Hakim boleh kahwinkan perempuan tu Jadi dua orang kau nak menikah Dia pergi jumpa wali madhab Hanafi Qadi madhab Hanafi Qadi tu kahwinkan mereka Maka pernikahan itu adalah sah Mengikut madhab Hanafi Ikut mazhab Syafi'i tak boleh lah eh? ya? Wali kena kena ada wali. Adalah kaul yang kata apabila dinikahkan oleh juru nikah yang yang hakim yang yang apa uh, memang diturunkan kuasa kepada dia, pernikahan itu sah juga. Cuma asasnya uh, ini beza mazhab. Ikut mazhab Hanafi simple je. Travel. Jadi kalau yang orang nak menikah kat Siam ni kan, ikut mazhab Hanafi kira clean lah pernikahan tu. Bukan bukan orang tua-tua yang kahwin lari. Yang ni yang ni lain. Budak-budak budak-budak yang bukan budak, budak-budak yang mudalah umur 18, 19 nak kahwin bapa tak bagi. Dia pun malas nak pergi mahkamah apa semua dia pergi nikah kat Siam. Dia pergi menikah ada wali, ada ejen, ada saksi, hakim bagi kahwin, ikut mazhab Hanafi perkahwinan itu sah. Perkahwinan itu sah. Tapi saya ingat tak bagus ya lah, macam tu ah. Patutnya tak boleh ya. Lah. Sebab kan, sebab satu hadis tu dipegang oleh semua mazhab kecuali Hanafi Yang kedua Banyak kes orang pergi kahwin kat luar ni Dia pun tak abang kat bapak dia pun Dia tak abang pun Dia buat dia buat suka hati dia je Bapak garang Bapak yang garang pergi tuan-bapak pergi kahwin terus Melainkan kalau dia minta nak kahwin Bapak dia tak bagi kahwin Tanpa alasan yang munasabah Okey lah kan Tapi banyak yang kes orang pergi kahwin Budak-budak universiti lah banyak Yang pergi lari kahwin kat luar Tak minta izin pun Tak tanya pun dengan anggapan bapak garang tak mau tanya. Ini patutnya tak boleh ya. Kalau boleh hal tapi kalau perkahwinan tu berdaftar uh, balik balik bayar denda ya. Tapi sepatutnya pandangan mazhab Hanafi dalam bab ni agak lemah. Perempuan ha? tu dibesarkan oleh bapak dia, dibesarkan bapak dia yang bagi jaga dia sampai besar, tiba-tiba dia belah dia kahwin sendiri. Cuma pandangan ni dia memberi jalan keluar kepada orang yang bapak hilang Banyak juga kes bapak belah tu eh. Anak mak lah yang besarkan anak tu Bapak nafkah pun tak bagi Apa pun tak ada bapak dia hilang Time nak kahwin susah pula Anak tu nak kena pergi cari bapak dia Kena buat iklan dalam paper lah Bapak ni bapak sila balik nak bagi kahwin anak dia Ikut madhab Hanafi Tak payah cari lah ya, bapak dia Dia macam apa boleh balance tak? ada kes yang pandangan ini pandangan yang sepatutnya tak berlaku tapi ada kes mazhab Hanafi ni membantu dalam kes-kes yang bapak tak ambil tahu pasal anak tu dia hilang je daripada kecil dia tak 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 ada dalam hidup anak dia ke dalam kes begini pada sayalah pandangan mazhab Hanafi mungkin memberi jalan keluar yang baik susah-susah tak payah cari ya bapak dia bapak dia hidup tak ada fungsi anak dia pun tak kenai bapak dia sebab tak nak kahwin baru nak pergi cari bapak dia itu pun kalau bapak dia suka nak bagi kahwin Kena bapak dia nak buat kepala angin Aku tak nak bagi hang kahwin Lagi leceh nak kena pergi mahkamah lah apa semua Selesai dia Madhab Hanafi Kes yang macam tu Baik itu uh, Ini isu yang kedua Apabila rawi hadis Memberi pandangan yang berbeza dengan hadis yang dia riwayatkan Sebenarnya banyak orang kritik Ada uh, Imam Ibn Abi Shaibah Dia ada tulis Dia ada tulis kitab Musannaf Musanaf ni penting tau Siapa-siapa nak jadi mufti, dia kena khatam Musanaf Musanaf Ibn Abi Shaybah dan Musanaf Abdul Razak Banyak lah dekat belas-belas jilid juga kot Apa pentingnya Musanaf? Musanaf ni kitab yang menghimpunkan fatwa sahabat dan tabi'in Dalam semua perkara-perkara fik, masalah fik Setiap masalah fik, dia akan membawakan pandangan sahabat dan tabi'in Pentingnya kitab Musanaf Kenapa penting? Sebab Kebanyakan orang mengaji Kita mengaji selepas zaman empat mazhab Jadi kita punya pandangan Maliki, Hanbali, Hanafi, Syafi'i Tapi nak tahu sebelum mazhab berlaku Macam mana ulama berbeza Ada dalam musanaf Ibn Abi Shaibah Salah seorang penulis musanaf ni yang besar Dia buat satu bab Bab Rad ala Abi Hanifah Bab membantah Abu Hanifah Ada seratus Ada seratus dua puluh lima bab dalam kitab ni Ibn, Abu, Ibn Abi, Shai, Ibn Shaibah bawa dalam tu Satu kitab khas Kitab ni macam chapter lah Chapter tu Dalam chapter tu ada sub topik Ada 125 topik Di mana Abu Hanifah bercanggah dengan hadis boleh, boleh. Kalau tengok tu banyaklah bab-bab yang Dia riwayatkan hadis Tapi dia tidak beramal dengan hadis tu Dan orang kritik lah Ulama-ulama lain mengkritik dia Kritikan Ibnu uh, uh, Abu Hanifah ini Itulah kaedah dia menilai hadis Dia menilai daripada sudut luaran hadis tu